buat ml, jangan lebih 10 ml. Cukup. Jangan, dia nak lagi tu cukup. Jangan bagi dah. 10 sahaja. Setiap hari berapa kali? Satu hari 3 kali. Kita akan bagi dia nama statue. Dia ni dah tak ada. Bukan statue. Belajar baru. Tak mana tak ada belajar. Dia banyak dah kuat dah berjalan tu. Macam sebesar Gary kat ni. Kan? Keadaan sekarang sangat bising. Sekarang dekat Shabayaki. Dia duduk je while adik-adik saya, I'm a sister. I dah drive tadi. So, you're right. Dah bekerja. Sama masuk dalam mana-mana pun.
kan comel. Finish. Japanese cheese. Okay, 3. Ni. 4. 4, 5. Ambil yang cantik. Kenapa kena ambil yang terjam? Tu Ni 1. Tak payah aku nak usik yang terbalik tu. Yeay, got it.